main with the boat for treasure. Tapi aku akan guna glitch nak buat. Rasanya macam ni lah nak buat dia. Mula letak kursi. Okay, lepas tu letak dia duduk dulu. Letak span dulu ni. Baik sekali letak ni. Lepas tu delete ke sini. So launch. Tak aku terbang. Oh ya. Ini kan eh, tak ingat. Oh, kena terbang. Eh, kena lompat. Kena lompat. Nampak. Nampak terbang. Aku terbang glitch ni. Ini glitch. Kena tekan lompat bila nak buat glitch. Okay, dah lepas. Eh, ni tempat orang ke? Silap. Mana? Sini. Oh, depan ni. Ya Allah. Oh, mati. Okay. Matilah. Boleh buat balik. Okay, dia buat balik. Tahu apa ni sini. Ah. Okay, letak kursi. Okay, mula-mula kena letak ni. Dia duduk. Letak ke letak ni. Okay. Letak ni. Lepas tu buang ke sini. Belah sana lah. Belah saku lagi. Power dah benda ni. Terbang macam tu je. Okay, ini glitch eh. Memang sebenarnya ini hanya glitch.